Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kepada ahli-ahli pres yang telah datang untuk press conference ini. PC ini diadakan kerana kita ingin umumkan bahawa kan kita kepada mahkamah berkenaan dengan kelucutan kita 6 orang yang dulu menjadi anggota Parti Bersatu dan juga officers dalam Parti Bersatu. Kita rujuk kepada mahkamah kerana kita dapati bahawa singkiran kita daripada parti tidak sah kerana dibuat tidak mengikut aturan-peraturan parti. Hanya kita diberitahu bahawa sudah dipecat daripada menjadi ahli dan juga daripada jawatan-jawatan kita. Mahkamah berpendapat bahawa pemecatan kita itu adalah sah. Oleh kerana itu, maka kita sekarang ini masalah tidak dapat bergerak dalam parti melainkan sebagai bebas. Tetapi kita ingin tubuhkan sebuah parti baru untuk mengganti. Bukanlah niat kami nak ada banyak sangat parti politik, terutama di kalangan orang Melayu. Sudah pun ada UMNO, PAS, dulu satu dan sekarang nak ada lagi satu parti. Tetapi apa yang kita lihat ialah parti-parti Melayu yang terdahulu daripada kita ini, mereka sudah lari daripada asas perjuangan mereka. Mereka sudah menyeleweng dan kita dapati pula Parti Bersatu ini yang ditubuh khusus untuk menjatuhkan kerajaan kleptokratik Datuk Seri Najib. Parti ini sudah lari daripada tujuan asal parti ini ditubuh. Parti ini ditubuh seperti mana semua kita tahu ialah untuk melawan dan menjatuhkan kerajaan Datuk Seri Najib, kerajaan kleptokratik. Kita telah berjaya, rakyat telah sokong kita kerana perjuangan kita. Tetapi selepas daripada itu, setelah hanya 2 tahun saja kita bersama dengan Pakatan Harapan, pihak Presiden Parti Bersatu telah hijack parti ini tanpa persetujuan oleh parti, hijack parti ini dan telah bergabung dengan parti UMNO dan PAS, iaitu parti yang kita bermusuh dengan mereka. Jadi apabila di hijack, ada bahagian-bahagian yang tidak bersetuju dengan hijacking ini. Dan kerana itu kita yang tak bersetuju, pengasas-pengasas parti yang menang dalam pilihan raya 13 orang pada mulanya, seorang sudah meninggal, tinggal 12. Daripada 12 ini, 6 orang masih ada dalam, masih tidak menyertai hijacking. Kita berasingan. Kita anggap kita adalah satu faksi atau faction dalam Bersatu. Tetapi nampaknya Presiden Parti Bersatu ini berpendapat bahawa kita tidak boleh ada dalam parti yang telah dihijack olehnya. Dengan itu dia dikeluarkan kita daripada parti. Tetapi kita masih berpendapat perjuangan kita perlu diteruskan. Sebab itu kita berhajat untuk menubuh sebuah parti baru. Jadi parti baru ini akan mendukung dasar-dasar Parti Bersatu waktu dianya ditubuhkan. Iaitu kita akan lawan pihak yang terlibat dengan rasuah, pencurian duit dan sebagainya. Kita akan lawan dengan mereka. Dan kita dapati bahawa sebahagian daripada Parti Bersatu dahulu di bawah pimpinan presidennya sudah bercampur dengan parti kleptokrat tadi.
Jadi inilah sebabnya yang kita akan tubuh parti baru. Dan kita tahu memang pun sudah banyak parti politik, terutama di kalangan orang Melayu. Parti kita ini juga parti Melayu. Kenapa kita nak ada empat parti Melayu? Sebabnya ialah kerana UMNO, AS dan Bersatu di bawah pimpinan Datuk Tan Sri Muhyiddin ini sudah lari daripada perjuangan asal berkenaan dengan dengan politik orang Melayu. Sebab itu kita perlu teruskan perjuangan ini melalui parti yang baru. Dan parti ini sekarang ini perjuangan parti yang dihijack sudah dialih daripada menentang dan menghapuskan kerajaan kleptokrasi kepada bekerjasama dan menghidup semula kerajaan kleptokrasi. Itu yang dibawa bahagian Bersatu yang dibawa oleh Presiden Tan Sri Muhyiddin Yassin. Bahagian yang tidak dapat dihijack iaitu kami masih pegang kepada perjuangan asal. Bahagian ini tidak akan dicalon oleh bahagian PPBM yang dihijack. Jadi kalau kami nak tanding, pihak bahagian yang dipimpin oleh Tan Sri Muhyiddin tidak akan mengeluarkan watikah kepada kita, jadi kita tak boleh bertanding. Sebab itu kita perlu bebaskan diri kita supaya kita boleh bertanding juga atas nama yang bukan nama Parti Bersatu. Untuk kami teruskan perjuangan asal kami, terpaksalah kami bebas diri atau menjadi ahli parti yang baru. Adalah diharap ahli biasa yang pilih untuk bersama kami akan menjadi ahli dalam parti baru ini. Perjuangan kami berasas semangat bukan duit. Kita berasas kepada semangat. Parti ini akan berasas kepada perjuangan untuk orang Melayu dan pribumi. Ini kerana parti-parti berasas kepada Melayu dan pribumi yang wujud hari ini telah menggadai maruah bangsa, agama dan hala tuju perjuangan kepada golongan yang gilakan kuasa. Di dalam kegilaan mahu kekal berkuasa, perjuangan mereka adalah untuk menjaga kepentingan elit demi memastikan sokongan tidak hilang dan dapat kekal berkuasa. Parti kami ini akan bersifat inklusif dan moderate dan akan memperlihatkan kepada bangsa-bangsa lain bahawa orang Melayu adalah bangsa yang tidak khianat, berpegang kepada janji dan tidak menolak kerjasama yang ikhlas dan berprinsip. Dengan ini kami juga akan pastikan yang rakyat Malaysia dari kaum-kaum yang lain juga akan mendapat pembelaan dan layanan yang sewajarnya. Parti ini juga bertujuan untuk menebus kembali maruah bangsa yang terpalit dengan sifat khianat, menipu, membohong, rasuah dan tamak akibat perbuatan pemimpin parti Melayu yang lain. Mereka telah menjadikan agama dan bangsa modal untuk mendapatkan sokongan dan sedangkan tindak tanduk dan perbuatan mereka berlanggar ajaran agama dan bertentangan dengan nilai bangsa. Kami juga mahu kembalikan kehormatan negara sebagai harimau Asia. Parti baru yang kami tubuh ini tidak akan terikat dengan mana-mana parti campuran. Neither with Perikatan Nasional ataupun Pakatan Harapan. Iaitu tidak bersama Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional. Asas perjuangan kami masih dengan menghapuskan rasuah dan kleptokrasi. Ahli hendaklah pegang kepada perjuangan ini. Tidak ada jaminan bagi sesiapa untuk jawatan tertentu
dalam parti atau dalam kerajaan. Ahli dan pegawai parti hendaklah terima dan amal peruntukan-peruntukan dalam perlembagaan dan aturan peraturan parti. Satu jawatankuasa disiplin akan ditubuh untuk tentukan undang-undang dan peraturan dikuatkuasakan. Nah, inilah sebabnya yang kita akan tubuh parti baru ini. Dah banyak parti, terutama di kalangan orang Melayu, tetapi kita dapati bahawa parti-parti yang terdahulu daripada kita ini menyeluing, termasuk juga Parti Bersatu. Parti Bersatu yang ditubuh untuk jatuhkan kerajaan Datuk Seri Najib, sekarang ini bersama dengan Datuk Seri Najib untuk hidup semula Parti UMNO. Okey. Apa nama parti baru ini ya? Kita belum tentukan nama lagi, dan kita akan bagi tahu. Kerana seperti biasa, kita perlu rujuk kepada ROS, dan kita harap ROS tidak menghalang nama yang akan kita pilih. Until you register, what do you call the party? Just the party? Bebas. Bebas. Why have you decided not to work with any coalition, not even Pakatan Harapan? Not even Pakatan Harapan, because we find some obstruction placed in the way. We wanted to work with Pakatan Harapan, but we have some problem with the different parties in Pakatan Harapan. I don't want to mention it, but I think you all know. Well, when will you be registering the party? As soon as possible. How soon is that? Soon, immediately. Immediately. Because we are going to contest in the slim election as bebas, and if we have the party registered as member of the party, but because it is only one constituency, so we can have one symbol. But if we are bebas and we contest 10 constituencies, each constituency will have different symbol. That makes it very difficult for us. So we have to register a party so as to be able to use same symbol, same flag. Do you think you'll be able to attract some MPs or members from Bersatu to your party? We don't know about that yet. But what we do know is that most of the grassroots members of Bersatu are with us. They call themselves now Parti Blackout. But now they will not be Parti Blackout anymore. They will be a party which belongs to this party that we are setting up. You have three Islamo Adons with us. We have three Adons. Yeah, we have three Adons. Three Adons from Islamo are with us. Exactly. Yeah, so not bebas. Tadi tuan cuba pasal banyak parti Melayu. Jadi dengan perubahan parti baru ni, adakah tuan sudah melayakkan akan dapat sokongan daripada Nakawi? Ya. Waktu kita tubuh Bersatu, kita telah dapat sokongan daripada ramai orang Melayu. Sehingga kita dapat mempengaruhi pilihan raya yang ke-14. Tetapi hari ini kita dapati apabila bahagian daripada Bersatu ini dihijack, ramai dari pemimpin dalam parti, termasuk pemimpin di peringkat bahagian dan cawangan, telah dibeli oleh pihak faction itu. Jadi kita tinggal grassroots. Akar umbi sokong kita. Tapi yang lain semua kalau jadi timbalan bahagian, apa ketua bahagian, semua sudah dibeli. Kerana kita dapati bahawa kerajaan yang ada ni asyik dengan nak runtuh siapa yang tidak sokong. Kalau tak sokong, akan dilucut jawatan dan diberi kepada yang lain,
Dan kalau sokong, boleh kekal. Well, this has happened to us before. As you know, before the next, the last election, suddenly our party, which was already registered, was deregistered, so that we couldn't contest. And also the Pakatan Harapan also was not registered. This kind of things done by the government is immoral. It's not against the law, it is immoral. But we expect to have problem with the registration. We hope that the government is brave enough to register, because they are so frightened of us that the only way they can fight us is to try and buy every one of us. So is it possible for you to form a third force together with Barisan? We don't want to identify ourselves with anybody because there are some objections on their part. Temporary president dan ini Datuk Sri Mukri. Is there any chairman? What is the structure of the party? Chairman, president? Yeah, there will be a chairman. So who is going to be the chairman? So will you consider, not many months ago, you said that there are too many Malay parties. So now you seem to be going back and saying now we form another party. Yeah. Will you consider backtracking from what you have said the other day? I know I don't like to have too many parties, whether Malay or non-Malay. But it divides up the electorate, and you cannot achieve a majority with too many parties contesting. But here we find that the Malay parties, which before performed very well, like UMNO before, he performed well when he was led by some very good leader before, and always won 2/3 majority. But now under this new leadership, we find that they are more interested in using their authority to take money for themselves, and they no longer adhere to the purpose for which UMNO was formed. With regard to PAS, of course, PAS says they are for Islam and all that, but what they do is not Islamic. Is the state still part of the party? Sorry, we will find out from him. Tun, if you could name the party today, and let's say everything goes through today, what would you call it? What would I call it? Well, something related to the country. This is our country. It must be related to our country. Tun, bagaimana pula dengan perlembagaan parti? Adakah menggunakan perlembagaan yang sama macam satu? Perlembagaan kita buat kebanyakannya normal lah saja. Tak ada special. Tun, you mentioned you don't want to align yourself to any party, but like dekat kepada mana-mana coalition. And you mentioned you have problems with some of these parties. So what do you imagine your new party to be? Is it like a third force? Is it like forever in the opposition if you don't have enough seats on your side? How do you foresee the future of the party? What do you want to build here? When we contest, we may have some agreement with parties, we may not, but after the election we may join one group or the other. We are free, we are bebas, so we can make any decision to join whichever party that we think would carry out the purpose for which we were formed. Okay. So,
We will look after their interests, but it's not necessary for them to become member. We have not decided whether we can have associate members or not. These are still there, but although this is a Malay party, we are very conscious that this is a multiracial country, and we have to look into the problems faced by other races as well. We will be very fair to all the other races, but we feel that there are some problems with the Malays which needs the attention of a Malay party. Sir, you turned 95 last month, and some people might question your ability to, you know, lead the party, face polls and so on. So what do you have to say to them? Well, I turned 95, right? 95, yes, I'm... I can still answer your question. So you're able? Well, I think it would be very selfish on my part to think about my own person to the detriment of the country. To me, life is for me to work for the country, not for me. So I'm not thinking about resting. If I can, I would like to rest, but people bother me, they come and see me, and the press also sometimes want to see me. So I always see people. You mentioned that your new party will contest in Sleep. What about Sabah? Or what about if there's a snack poll tomorrow? Will your party also contest? At this moment, we have not decided on Sabah, but we think that we still have good relations with Warisan, and therefore we are inclined to leave Sabah to Warisan. Just want to ask, how do you hope to take back power by standing alone and not allying yourself with any other coalition or party at this time? Well, when I formed Bersatu, the same question was asked, because Najib was so very powerful. But I think the people in power today are also facing problem. This is one government which has a huge opposition facing it. With previous government, the government has a strong majority, but this government has a 2% majority. If somebody gets sick, the government may fall. Okay. So with this formation of this party, are you breaking away from Dato' Sri Anwar Ibrahim? We're not breaking away with anybody. We are just free from everybody. Thank you. One last question on Guan Yin. Is that okay? What? Lim Guan Yin, today. Yeah. Well, you know, he's being charged. He's not yet been tried, nor has he been found guilty. So we hope that treatment of people must be the same for everybody. You cannot have special treatment for this person and not for this person. Discrimination like that is not justice. I think he will face the trial and we see how he is treated. He claims that this is a politically motivated charge against him and all that. We are inclined to think so. Okay.